Lebih banyak stesen minyak koperasi akan dibuka secara berperingkat di kawasan luar bandar di seluruh negara. Ini dalam usaha membandarkan lokasi terlibat. Esko Kerajaan Negeri Pahang, Dato' Nazri Ngah berkata, sebanyak 19 lagi stesen minyak koperasi akan dibuka tahun ini termasuk 6 di Pahang. 43 stesen minyak seluruh Malaysia dan 15 di Pahang. Beroperasi kawasan Feda, kawasan Pekra, kawasan luar bandar. Tumpuan untuk memberi peluang pada koperasi-koperasi dan kemudahan-kemudahan perniagaan stesen minyak kepada di kawasan-kawasan luar bandar untuk membandarkan kawasan luar bandar. Menurutnya, penubuhan stesen minyak koperasi itu hasil kerjasama strategik Suruhanjaya Koperasi Malaysia SQM dan Smart Stream Resource Sdn Bhd. Pembukaan stesen itu bakal menyediakan kemudahan pusat sehenti setempat dan sekaligus meningkatkan sosioekonomi masyarakat luar bandar. Tahun lalu, sebanyak 43 buah stesen minyak koperasi jenama Smart beroperasi di seluruh negara dengan nilai jualan RM87.7 juta. Manakala di Pahang, terdapat 15 buah stesen minyak koperasi dengan nilai jualan sebanyak RM37.4 juta.